Berikut pula mengenai Festival What About Kuching WAK 2023 diwujudkan untuk membantu meningkatkan sektor pelancongan di Sarawak dan khususnya di Kuching. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah memberitahu jumlah pelancong ke Sarawak telah kembali kepada jumlah sebelum wabak COVID-19 melanda dan ia dijangka akan terus meningkat. Just for August alone, the number of foreigners, August 2023, the number of foreigners that come in was 168,822 as compared to 78,880 in the same month of August 2022. So you can see down there, it's almost more than about 100,000 extra foreigners. Well, in terms of tourism receipt, just for the month of August. August 23, tourism receipt for Sarawak is Ringgit Malaysia 818 million. As compared to 2022, in the month of August was only about half of that, 476 million, which is a growth of +71.56%. Jelasnya semasa sidang media selepas majlis pemberitahuan kalender WAK 2023 di sebuah hotel pada Jumaat. Katanya lagi jumlah keseluruhan pelancong ke Sarawak dari luar negara dari Januari hingga Ogos 2023 adalah seramai 1,414,443 orang berbanding tahun lepas yang hanya mencatat 206,328 orang. Jelasnya ini menunjukkan industri pelancongan dalam Sarawak sedang meningkat dan pihak kementerian menyasar seramai 3 juta pelancong pada tahun ini. Menurut beliau lagi, kementeriannya komited menyokong dan mempromosikan bakat tempatan dan budaya Sarawak yang unik melalui platform ini. WAK 2023 bakal berlangsung dari 1 hingga 31 Oktober untuk kali kelima dengan menampilkan sebanyak 40 acara unik merangkumi tarian, muzik, teater, seni, kraftangan, gastronomi dan banyak lagi.